Okay, sebulan selepas menggunakan Pacific Vito XR daripada negara jiran kita, Indonesia, ternyata mereka berjaya menghasilkan sebuah basikal yang bersaiz 16 inci dengan amat baik. Dari segi group set, menggunakan black box group set dengan 11 speed, crank yang agak besar untuk wheel set 16 inci 53, frame aluminium ataupun alloy 6061 yang memberikan berat keseluruhan body dan basikal yang agak ringan dalam kelasnya, dan juga spek-spek lain yang boleh dikatakan berbaloi dengan harga yang dibelilah. Misalnya hydraulic brake pump disc depan belakang daripada Tektro, dan juga bonus hub daripada jenama Sight SYTE yang menghasilkan bunyi jangkrik yang sangat kuat. Okay, selepas ni saya akan letak video bunyi hub tersebut. Okey, sekian saja daripada saya. Saya harap semua video review ini dapat info kepada anda semua. Thanks.